saya share dengan so okay. Orang nak makan. Oh, seriously abang ambil order? Kenapa? Tak ada macam biasa lah dulu tu. Awak tak nak datang sini? Tak pernah. Nasi putih dua. Okay. Okay, okay. Okay. Betul lah. Okay. Nama apa kita? Okay, lepas tu you either RM10 je. Bang, pakai kek tak boleh? Kalau tu dah lama tak ada. Buat ambil bank ada. Tak tahu. Tak apa. Kalau dia lelaki tadi, sekarang ni saya pula ni bos. Asal tak ambil macam tak, dia macam tiba-tiba dia cakap dia tak ada cash tadi. And then dia terus tak, dia tergerak tu. Saya nak makan pun dah segan. Awak tak boleh nak pergi ambil duit semua sebab kawan awak dah hilang. Saya tak nak awak pun hilang. Tuan tak nak percaya. Sekarang ni awak buat chicken dance. Awak kena buat. Kalau tidak, saya tak akan pernah kena awak keluar dari sini. Tak, abang, saya tak nak bayar abang. Tak ada. Saya nak dengar juga sekarang. FNN menceriakan anda dengan babak hangit di Hot TV. Terima kasih kepada FNN kerana menceriakan hari saya.